Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel YouTube Zul Takif ICT. Hari ini kita akan membuat pembersihan ke atas PC ini. Kita juga akan membuat pengurusan kabel semula. Proses pembersihan dimulakan dengan membuka dan mengeluarkan komponen-komponen yang ada di dalam PC. Menggunakan brus dan blower, bersihkan semua komponen yang telah dikeluarkan tadi. Jangan tekan brus dengan terlalu kuat untuk mengelakkan kerosakan kepada komponen-komponen tersebut. Selepas membersihkan komponen, bersihkan pula casing. Menggunakan kain lembut atau kertas tisu untuk membuat pembersihan. Penggunaan cecair pembersih membantu proses pembersihan. Selepas selesai proses pembersihan, pasang semula semua komponen ke dalam casing. Pasang semua wayar dan kabel dan buat uji lari. Selepas semua okey, pengurusan kabel boleh dibuat untuk memastikan komponen, kabel dan wayar disusun dengan baik.
Ini ialah hasil selepas proses pembersihan tersebut. Komponen-komponen lebih bersih dan kabel serta wayar telah diurus dengan agak baik. Sila like jika suka video ini dan subscribe untuk video akan datang. Sekian, terima kasih.